Pasukan Sabah FC dijangka akan terus memberi saingan hebat pada musim hadapan, selepas mereka berjaya membawa masuk beberapa pemain berkualiti, apatah lagi mereka bakal bersaing dalam Piala AFC musim hadapan. Sabah hanya memerlukan masa sehari sahaja untuk mengumumkan kehadiran tiga pemain baharu mereka. Mereka adalah bekas penyerang Petaling Jaya City FC, iaitu Darren Lok, pemain pertahanan tengah Kuala Lumpur City, Irfan Zakaria, dan pemain JDT, Stuart Wilkin. Desas-desus kehadiran Darren Lok ke Sabah sudah dapat dihidu sejak beberapa bulan lepas lagi. Penyerang skuad kebangsaan berumur 31 tahun itu melalui musim yang baik bersama PJ City, di mana beliau sudah meledak 12 gol dalam 24 penampilan. Selain meledak 12 gol bersama PJ City, Darren juga cemerlang ketika menyarung jersi skuad kebangsaan. Beliau berjaya 1 gol dalam kemenangan 4-1 ke atas Bangladesh ketika kempen kelayakan Piala Asia 2023. Manakala buat Irfan Zakaria, pemain ini sentiasa menjadi pilihan utama jurulatih KL City, Bojan Hoda, untuk diletakkan dalam kesebelasan utama. Bekas pemain Harimau Malaya ini juga cemerlang bersama KL City yang berjaya mara ke perlawanan akhir Piala AFC 2022. Berbeza buat seorang lagi pemain baharu Sabah, Stuart Wilkin, pemain ini merupakan pemain yang sudah beraksi buat Sabah untuk musim 2022 namun sebagai status pinjaman dari JDT. Selepas mempamerkan aksi berkualiti, Sabah bertindak pantas untuk menyambar pemain tengah ini dan ditawarkan kontrak 2 tahun. Selain cemerlang bersama Sabah, Stuart Wilkin juga kini sedang berada dalam kem latihan skuad kebangsaan bagi menghadapi kejohanan Piala AFF Mitsubishi Electric 2022 yang dijadualkan bermula 20 Disember depan. Kehadiran tiga pemain ini sudah pasti akan menambah kualiti dan skuad depth pasukan Sabah yang umum mengetahui berdepan krisis kecederaan pemain ketika menjalani kempen Piala Malaysia musim 2022.